Ketika pengumuman peratusan KDNK suku pertama keluar, semua pihak termasuklah PMS dok canang sana sini. Kata KDNK kita lebih bagus berbanding tahun lepas. Antara yang terbagus di rantau Asia Tenggara dan macam-macam lagi. Tapi bila peratusan KDNK suku kedua ini keluar, ai, eh, senyap sunyi pula masing-masing ya. Tak nak banding-banding lagi dah ke? Kita intro dulu! la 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 Assalamualaikum warahmatullahi Sebelum itu, satu disclaimer. Bila saya membuat satu video mengulas kelembapan ekonomi negara kita ini, saya tidak melakukannya sebab nak political gain semata-mata. Ya betul tuan-tuan. Dari segi politik, memanglah benda-benda ini menguntungkan saya. Boleh kritik kerajaan kau-kau betul tak? Tetapi saya berbicara dari kacamata rakyat yang risau dan runsing melihat kelembapan ekonomi negara kita ini. Tuan-tuan, ekonomi yang lembab tak bagus untuk kita tuan-tuan Semua orang akan merasai kesannya Saya, anak-anak papa, sesiapa sahaja Hari ini telah diumumkan nilai KDNK negara kita untuk suku kedua tahun 2023 Hanyalah sebanyak 2.9% Menguncup separuh berbanding suku pertama tahun ini iaitu 5.6% Walaupun media-media menyatakan inilah pengembangan menyederhana Namun hakikatnya KDNK kita menguncup untuk suku kedua ini. Kalau nak ikutkan tatatabuh sekalian, perkara ini tak patut berlaku tau. Sebab jika suku pertama ialah fasa permulaan untuk sesuatu tahun, maka sepatutnya pada suku kedua ini KDNK kita berkembang lebih banyak berbanding suku pertama. Sebab apa? Sebab kerana aktiviti-aktiviti ekonomi kita sepatutnya berada dalam keadaan kemuncak pada ketika ini. Biasanya suku kedua ataupun ketiga ni kan memang akan lebih tinggi tau sebelum dia akan menyusut sedikit pada suku keempat itu biasa tetapi hakikatnya KDNK suku kedua kita menguncup dan banyaklah tu menguncup dia sekadar satu perbandingan mudah suku kedua pada tahun 2022 zaman Ismail Sabri zaman Pak Long ialah 8.9% selepas 5% KDNK dicatatkan pada suku pertama manakala pada tahun 2021 zaman Abah zaman Covid daripada negatif 0.5% suku pertama terus buk melonjak ke 16.1% untuk suku kedua. Hambik kau. Zaman COVID pun, KDNK kita lagi banyak pengembangannya. Jangan main-main. Sebelum anak-anak papa dok nak kata ke saya, alah negara luar pun menguncup lah KDNK. Bukan kita je. Ah, ha, kat sini saya beritahu pada anak-anak papa sekalian. KDNK suku kedua Indonesia ialah 5.17% lagi tinggi daripada sasaran 4.7% yang telah ditetapkan oleh bank negara tersebut. Jepun pula mencatatkan pengembangan 6% berbanding 3.7% pada suku sebelumnya dan China pula meningkat daripada 4.5% suku pertama kepada 6.3% suku yang kedua. Dalam erti kata lain, majoriti negara-negara Asia ini mencatatkan peningkatan KDNK mereka. Negara kita pula menguncuk. Macam mana boleh jadi macam ni? Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian, saya tak nak menyentuh tentang nilai ekspor kita yang berkurangan 14% lebih pada separuh pertama tahun 2023. Saya tak mau sentuh tentang nilai ringgit kita yang semakin merudum kembali merudum selepas agak lega sikit lah pada bulan lepas. Betul tak? Saya cuma nak sentuh tentang tiga perkara dan tiga perkara saja. Perkara yang pertama tuan-tuan dan -tuan, sekalian ialah aktiviti ekonomi rakyat kita pada ketika ini adalah agak perlahan kuasa membeli rakyat begitu menyedihkan pada ketika ini semua tahu antara faktor yang menyumbang ke arah KDNK yang lebih bagus ialah kuasa beli rakyat itu bagus bila rakyat semakin ada kuasa membeli aliran tunai dalam negara pun akan meningkat bila aliran tunai itu meningkat dia akan meningkatkan kekuasaan ekonomi dalam masa yang sama juga ianya akan meningkatkan permintaan itulah orang nak beli kan bila permintaan meningkat penghasilan pun akan meningkat bila penghasilan produk dan barangan meningkat, keluaran pun lah meningkat. Maka bila keluaran meningkat, KDNK kita pun meningkatlah. Sebab itulah rakyat minta pengeluaran khas KDNK bersasar tak berapa lama dulu. Supaya mereka ini dapat settlekan apa je masalah kewangan mereka. Dan lepas semua dah settle, And then diorang ada duit lebih dekat tangan mereka, bolehlah mereka duduk belanja sana, belanja sini, beli macam-macam barang dan sebagainya. Tapi kerajaan buat terbalik. Subsidi ditarik perlahan-lahan. Tarif bibil penting, api, air, pelan-pelan dinaikkan. OPR naik sampai rakyat mengalami kekurangan duit lebih. Bayar bulan-bulan kat bank lagi banyak. Dan macam-macam lagi dasar-dasar kerajaan yang menyebabkan rakyat tidak mampu untuk berbelanja sebab kekurangan duit lebih. Apa guna tuan-tuan inflasi konon dah turun kan? Tapi ekonomi kita lembab. Apa gunanya? Yang kedua ialah sikap pimpinan negara kita ini yang memberi efek kepada pergerakan ekonomi negara. Suka atau tidak, hakikatnya pimpinan negara kita ini daripada Perdana Menteri sampai lah ke Ketua Jekom diorang ini lagi suka berpolitiking daripada menumpukan usaha untuk memantapkan dan juga untuk memulihkan ekonomi negara. Di mana yang terkini kalau ada perasan Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mengeluarkan satu kenyataan yang dianggap oleh ramai pakar-pakar politik sebagai satu kenyataan yang bersifat macam nak imply kerajaan ada campur tangan urusan kehakiman apabila beliau membalas gesaan Tansi Muhyiddin Yassin di mana Tansi Muhyiddin Yassin minta ahli parlimen tamu tersebut meletakkan jawatan susulan keputusan syahdu pilihan raya negeri baru-baru ini. Semua ini belum diperbaiki oleh kerajaan dan of course lah bila benda ini masih lagi tak dibaiki persepsi pelabur masih lagi terarah kepada sentimen kerajaan lebih banyak politicking berbanding menguruskan ataupun membolehkan ekonomi negara kita ini. Itu masalahnya. Ini membawa kepada poin kita yang ketiga, iaitu sampailah ke hari ini tuan-tuan, negara kita ini tidak ada walaupun satu pun blueprint ekonomi yang benar-benar kukuh. Satu dasar ekonomi yang benar-benar diakini. Tak ada. Ya betul, kerajaan ada bentang tentang ekonomi madani sebelum PRN lepas. Tetapi ianya tidak dilihat sebagai satu dasar ekonomi yang kukuh malah ianya dilihat macam satu pra manifesto yang tidak ketahuan apakah kerangkanya. Memetik kata-kata rakan saya iaitu Anas Abdul Jalil. Kalau pada awal dahulu, perkata harapan dok ulas pasal segala benda yang ada di langit tapi tidak memenuhi, tidak berpaksi pada realiti, kali ini mereka dok ulas segala benda yang berada dekat bawah awan, dekat atas tanah ni. Tapi oleh kerana dia ulas semua benda, satu satu apa tahu, hujung pangkat atau apa cerita ni sekarang ni Sekali lagi, saya suarakan semua ini bukanlah untuk political mileage. Sekali lagi, betul. Dari segi politik, untunglah ke saya. Ada bahan untuk politik kerajaan. Tetapi hakikatnya, saya lebih menderukan suara rakyat yang risau dan runsing akan ekonomi kita yang semakin haru biru ini. Tolonglah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar. Tolonglah Menteri-Menteri Kerajaan. Tolonglah fokus kepada kerja-kerja anda. Tolong fokus untuk memulihkan ekonomi negara kita ini. Berhentilah politiking. Buatlah kerja-kerja anda. Itu sahaja. Tirulah macam Abah yang semasa di kursi PM satu ketika dahulu. Beliau langsung tak lain politiking dan hanya fokus kepada kerja beliau untuk memulihkan negara. Itu baru betul. Kerana itulah sampai ke hari ini, rakyat masih lagi terkenangkan Abah dan Kerajaan Perikatan Nasional. Sebab kerajaan itu sahaja yang terbukti betul-betul menjaga tentang perut nasi rakyat. Tolonglah berubah. Janganlah terus buat perangai macam Sani Hamzan duk sebut macam ni. Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kami lah. Paling kurang aku ada formula. Ni kau ada menteri berlambak-lambak ni satu formula pun tak ada. Otak letak dekat mana? Saya ulang! Sampai Abang Jamil mampus.